Tapi sekarang, persoalan sekarang, orang bukan Islam, dia rasa Islam tu susah. Dia rasa Islam banyak pantang larang. Macam mana kita nak terangkan? Macam mana kita nak terangkan jelas kepada mereka? Pantang larang ni tidak susah. Mereka punya otak ingat tahu banyak makanan tak boleh makan. Dia punya otak. Padahal dalam Islam, yang haram sikit saja. Yang halal berjuta-juta. Apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran? Babi lah. Lagi darah, lagi bangkai. Setuju tak ni? Banyak sangat ke? Yang halal berjuta-juta. Melainkan Allah mengharamkan berjuta-juta, hanya menghalalkan beberapa tiga jenis makanan, nasi lemak, roti canai, asam pedas. Kalau hari-hari kita kena ulang makan makanan yang sama, itu susah. Sekarang Allah halalkan berjuta-juta makanan. Susah kat mana? Kalau kita tulis juta, tolak tiga, tinggal berapa? Yang tak boleh minum apa? Ya, arak. Sesuatu yang boleh memabukkan, betul? Yang tak boleh makan, tak boleh minum. Yang boleh minum berjuta-juta. Saya tak ada masa nak bagi contoh. Berjuta-juta. Dan kalau kita faham hikmahnya kenapa Allah haramkan beberapa perkara itu, haramkan minuman itu, kalau kita faham hikmahnya, kita akan bersyukur. Kenapa? Sebab Allah tahu semua perkara ini tidak elok untuk kita. Sekarang susah kat mana? Yang sebenarnya bukan Islam rasa Islam tu susah. Tahu kenapa? Dia rasa Islam tu susah sebab yang utama adalah mereka tidak mengamalkan agama, tidak mengikut ajaran agama dia. Kalau mereka amalkan agama dia, kita amalkan agama Islam, kita banding, dia akan kata Islam paling mudah. Kau nak kata mudah ke susah, kena banding lah. Tak banding mana tahu mana satu mudah, mana satu susah. Masalah mereka tak ikut ajaran agama. Agama Buddha ada 227 precept. Preceptnya macam undang-undang lah. Tak boleh curi, tak boleh tipu, tak boleh menyalahgunakan seks, tak boleh membunuh. Okay? Tak boleh macam tak boleh duduk tempat tinggi. Makan kena ikut masa yang tertentu, tak boleh dengar lagu, tak boleh karaoke, tak boleh pakai emas. Macam-macam tak boleh, tak boleh, tak boleh. Bayangkan kalau orang Cina yang beragama Buddha amalkan ikut precept 227, you rasa-rasalah. Dia rasa agama dia senang ke susah sekarang? Dan kalau dia banding dengan Islam, dia akan lihat Islam mudah. Boleh faham ni? Orang Kristian, kalau ikut agama Kristian, dia mempunyai laws, commandment 613. 613 undang-undang. Kalau orang Kristian amalkan undang-undang dalam kitab itu sebut, dia akan lihat Islam itu mudah. Sebab agamanya penuh dengan undang-undang. Masalahnya mereka lihat Islam susah sebab mereka tak amalkan, tak ikut ajaran agama dia. Maka seolah-olah agama dia semuanya boleh. Itu tidak benar. So kalau mereka amalkan ikut agama dia, dia akan rasa Islam tu mudah. Boleh lihat tak? So nak tahu mana satu mudah, mana susah, bukan tak buat apa-apa mudah. Kita nak berjaya. So syaratnya no pain, no gain.